Assalamualaikum semua. Okey, kembali lagi korang di channel Hanif Torts. So hari ni aku nak unboxing ada barang baru aku dapat daripada Tobaki. Kita akan unboxing lah. Kita nak tengok apa ada kat dalam ni. So yang aku tahu ini adalah barang untuk projek Lagenda. So projek Lagenda dah kembali weh. So tak perlu nak tunggu-tunggu lagi. Kita dah dapat barang, tapi aku tak tahu lagi apa barang yang ada. Ni barang misteri box kan. Inilah barang dia daripada Tobaki. So aku tak tahu lagi. Jom kita buka. Ini unboxing misteri box guys. Tengok apa yang ada. Aku rasa aku kena beli pisau juga. Pisau pocket knife satu kan. Khas untuk buat unboxing ya. Oh menarik. Ini pun pisau pun macam tak ada buku pisau dah. Dah buka karat. Oh ni weh, tengah sesemua sikit ni. Sekarang ni bahaya sebab diorang kata sekarang musim influenza kan. Macam-macam lah orang kata. Ramai orang demam lah apa semua kan. Tu agak bahaya, so jaga kesihatan lah. Nak buka dulu apa yang penting ni kat sini. Ini orang kata private lah. Tak dulu tepi ni. Unboxing ke nak unboxing ni? Mana dia punya selected ni, aku tak tahulah macam mana. Aduh. Ni dia. Aku tak tahu macam mana dia bungkus. Ni kot. Ini dia bukan kotak ni aku rasa. Boleh pun. So, moment of truth. Allah. Tolonglah guys. Yeah. Moment of truth. Okay, kita tengok apa yang ada. Okay, kita ada clutch plate. Kalau kau tengok kat sini SRL 115 FI. So boleh tengok ini. Nampak SRL 115 FI dia tulis. So ini ada clutch plate satu. Oh, kita ada dapat daripada untuk barang R25 kak. Ini kau boleh tengok ada R25 kat sini. Nampak? Ini ada tulis untuk R25 Dan seterusnya kita tengok barang apa lagi. Ini adalah cam. Ini cam daripada Tobaki. Kita tengok kat sini dia ada tulis SRL 115 FI Kita tengok kat sini. Ini SRL 115 FI dia ada tulis. Okey, ini ada spring clutch. So ini spring clutch daripada Tobaki juga. So ini memang untuk Lagenda juga. So SRL 115 FI. Seterusnya, okey, ini ada clutch plate besi Clutch plate besi ni yang dia duduk antara clutch plate. Clutch plate besi ni. Tengok ni. So ini pun juga SRL 115 FI untuk Yamaha Lagenda FI Okey, dan seterusnya aku rasa ini adalah yang terakhir kot. Okey, jom kita tepikan dulu yang ni. So inilah dia Tobaki. Ada apa dalam ni? So kalau kau tengok dekat sini dia ada tulis SRL 115 FI 57mm racing. Dia ada set block, piston ring. Dia complete lah dalam satu ni. Ni boleh tengok dia ada tulis kat situ SRL 115 FI 57mm racing.
Jom kita buka yang ni pula. Tadi dah unboxing kotak yang besar, so kita unboxing lagi kotak yang kecil ni pula. Okey. So ini dia, kita ambil yang kecil dulu lah. So ini ada piston. Ini piston ring. Ni kena unboxing lagi ni. Aduh, banyaknya unboxing. Okey, ni piston ring. Dia akan datang dengan 3 lah. Ada 3 piston ring. Okey, ni piston ring. Ni ada pin. Dan ini adalah lock. Ini ada kunci dia. Sini adalah blok. So ini adalah blok untuk Lagenda FI 57mm. Wah, kita tengoklah. Ada piston dia sekali dalam ni. So aku tak nak buka pasal ada berminyak. Okey lah, 57mm je kan, bukan besar mana sangat pun. So kita susun dulu. So kita ada blok, ada piston ring, ada clip, pin, kita ada spin bar, spin clutch. Dia ada clutch plate besi, ada cam. Ini untuk Lagenda punya clutch plate dan R25. Alright, so inilah dia antara barang-barang yang aku dapat daripada Tobaki. So kita boleh tengok balik. Sini ada blok. Ada blok di sini, ada piston ring, ada pin, ada spin clutch. Ini ada clutch plate besi, dan ni ada clutch plate untuk R25. Tapi R25 ni kita tengah settle untuk projek compressor kan. So kita tak usik dulu yang ni. So ini ada clutch plate Lagenda FI juga, dan cam, racing cam daripada Tobaki. Alright, so aku akan pasang semua ni untuk projek Lagenda. So kita akan buat lah untuk projek Lagenda ni. Kita settlekan Lagenda. Yang aku pakai kan, kita tunggu. Mungkin aku akan buat giveaway ke apa. Tapi aku tengok condition dulu lah barang yang ada sekarang ni, sama ada sesuai atau tak untuk diberi untuk korang. Okay, so sekian sajalah aku punya unboxing video untuk hari ni. So inilah dia barang-barang yang aku dapat ni. Okay, so sampai sini saja video untuk kali ni. Seperti biasa, korang tekanlah button like, share, komen, subscribe, apa benda semua. Untuk tahun 2020 ni ada berubah. So kita jumpa lagi untuk video akan datang. Okay, Assalamualaikum.